Come back to my channel Okay So hari ni hari Senin macam biasa lah eh Yang mana sedang menunggu seminggu sekali tu Okay terima kasih kerana menunggu So untuk hari ni kita nak teruskan dengan cerita-cerita seram yang korang dah sharekan kepada Acap So macam biasa lah eh Jangan dah masuk channel ni jangan lupa tekan like Tekan subscribe button And then turn on bell notification Okay So kita nak tengok cerita apa yang Acap nak sharekan dengan korang malam ni And then macam biasalah sebelum kita mula Kita mulakan dengan bacaan doa dulu So let's roll it al ala jabal khashi'an mutasaddi'an لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون Sebelum Acah nak mulakan uh, Acha nak disclaimer awal-awal dalam video ni uh, Acah tak tahulah nak letak jump scare tu daripada segi macam mana dah kan sebab Mungkin jump scare Acap sebelum ni dah lapuk uh, So orang tak takut dah kan So tak tahulah ah uh, korang-korang boleh layan ada yang cakap ah, minta jump scare banyak sikit tapi bila acap letak tak seram abang ah uh, so kita tak tahu nak letak macam mana dah ah, uh, bukan tak tahu cuma nantilah ada yang baru okey ah, uh, mungkin kita akan jemput yang actual one dia akan datang sendiri dia akan tumbuh ganjil sendiri ataupun korang suka yang jenis macam bah! kan <laughs> alright weh jatuh pula mic aku okey so sebelum kita nak start cerita ni ah, uh, kita dah bagi clarify apa hal time-time ni mic jatuh content betul kejap Allahu Akbar. Ha ni yang seram ni. Ha ni yang seram cerita seram ni. Ha aduh. Sacut. Okey okey okey. Alright. Okey semuanya okey eh. Alright. Okey kita teruskan. Okey kita tak nak buang masa. Kita akan teruskan dengan cerita yang pertama tentang malam sang aspura. Let's go. Okey. So cerita tentang Aspura ni obviously lah Kalau sebelum ni Acha ada buat pasal Aspuri Yang ini lebih kepada asrama-asrama jantan ha, So asrama-asrama lelaki lah Okay So Uh, cerita ni dibagikan kepada saya oleh seorang cikgu. Dia ni warden tau. Ada uh, ni antara uh, guru yang agak lama dah sebenarnya bertugaslah uh, 15 tahun, lama 15 tahun kan kat sekolah tu. And then dikatakanlah 15 tahun ni adalah tempoh yang sangat-sangat a -sangat, uh, mencabar untuk dia. Dia kata kalau benda-benda mistik kat asrama ni, cap, cikgu nak share kan bahawa benda-benda ni memang cikgu dah pernah lalui. Dia kata macam tu. Tapi benda yang paling cikgu tak boleh lupa adalah di mana satu ketika ni, benda ni jadi masa budak-budak baru je pulang daripada sekolah. I mean, budak-budak uh, yang uh, cuti, cuti penggal dia kata. Dari sekolah mendengar lah. Bila budak-budak ni balik daripada cuti, uh, memang dia kata biasanya ada budak-budak baru lah. Uh, sebabnya, uh, ada pertukaran sekolah, ada kes kat sekolah sini, sekolah sana. Uh, sama juga benda tu terjadi kepada sekolah yang Encik uh, ni bertugas lah Cikgu ni bertugas Lepas tu dia kata Benda ni jadi cap Secara tak sengaja sebenarnya Asal lah, aku tak behave hari ni Okay <laughs> Alright Benda ni dia kata jadi dalam keadaan tak sengaja sebenarnya Okay Nak jadikan cerita Satu hari ni Saya berkawal di setiap blok uh, pada malam tu disebabkan pada waktu tu saya terima aduan bahawa ada senior yang merokok di dalam dom. Uh, so dia kata dia dapat aduan So dia pun pergi lah naik aa, untuk check di mana blok yang aa, di mana blok yang dikatakan adalah murid yang dilaporkan macam tu kan. So dia pun naik dia kata pada waktu tersebut. Ada tiga blok dekat sekolah tu. Dia kata blok pertama saya jalan tak ada apa, blok kedua tak ada apa, tapi pada blok yang ketiga ni saya terjumpa something yang sangat-sangat saya tak boleh nak lupakan sampai hari ini. Okey, so dia kata masa perjalanan dia daripada blok 1 sampai ke blok 3 dia kata dia nampak murid-murid ni macam uh, apa ni quite quite weird lah. macam lain sikit dia kata pada waktu tu menurut ah uh, cikgu ni dia kata dia berjalan daripada blok kedua untuk sampai ke blok ketiga tu dia ada satu macam uh, apa ah aku nak cakap kalau kau tahu tak, sekolah blok ke blok dia ada satu satu Rintasan jalan untuk menghubungkan antara dua blok ni dia kata Masa saya berjalan daripada blok kedua ke blok ketiga ni Saya dah terbau satu bau yang pelik Dia bukan bau rokok cap Tapi dia more tu bau seperti getah yang dibakar pada waktu tersebut Ah ha, Dia macam dia macam pahit sikit lah bau tu Dia memang tak sedap lah dia kata tapi pada waktu tu saya just assume ada di antara pelajar-pelajar ni yang Bakar getah ke Tak tahu imah kasut ke dibakar And then saya pun berjalan terus Mempercepatkan langkah saya Untuk pergi ke blok yang ketiga tu Dia kata pada waktu tersebut Masa saya sampai ke blok ketiga tu Sunyi Blok tu sunyi Saya rasa macam pelik pada waktu tu Sebab Biasa Yelah kalau dia kata Dia pergi dalam pukul Sepuluh lebih tau oh, Macam tu Sebab budak-budak dah naik eh? Dia kata biasanya Dia akan bising tau oh. I mean Blok tu akan riuh lah Sebab Biasalah budak-budak kan Ada dekat situ Tapi masa saya sampai ke Blok yang ketiga tu Keadaan menjadi Sangat-sangat sunyi Tiba-tiba Saya pun macam Uish Saya macam blok ni Asal tiba-tiba senyap ni Ada malaikat lalu ke Dia kata macam tu So dia pun Tak fikir banyak Dia mulakan rondaan dia Daripada dom ke dom Dom pertama ditinjau tak ada Dom kedua tak ada Dom ketiga sampai Dia ada sembilan dom Dekat satu blok tu Sampailah ke dom yang ke sembilan Masih lagi Tiada Apa-apa Dia macam Mana dia orang isi ukur Heish. Tapi ni mesti dah cover baik macam ni. Dia kata macam tu tau. So dia pun tak puas hati pada waktu tu. Dia jalan sekali lagi daripada blok 9 ke blok 1 pada waktu tu. Dia kata. Dia kata pada waktu tu jam hampir menunjukkan 11 tengah malam macam. Masa saya bergerak daripada dom yang ke 9 untuk pergi ke dom ke 7. Saya terbau sesuatu yang kurang menyenangkan pada waktu tu. Siapa bakar getah ni? Siul lah. Dia kata pada waktu tu. So dia... Dia kata... Insting dia pada waktu tu... Dia nak ikut bau tersebut. So dia pun perlahan-lahan... Turun ke arah anak tangga yang berhampiran dekat situ lah. Sebab dia curious gila lah. Mana datang pula bau getah malam-malam buta ni kan? Pada waktu tu... Dia kata... First step... Saya pergi ke arah tangga tu... Saya ternampak salah seorang daripada anak murid saya sedang duduk mencangkung membakar sesuatu di bahagian tangga koridor tersebut. Dan bau daripada asap tu adalah bau yang sama seperti yang saya bau daripada hujung blok tadi. Aiman? Aiman? Buat apa tu? Pada waktu tu. Aiman kelihatan mencangkung menghadap dinding dan sedang membakar sesuatu. Saya tak sedap hati sebab pada waktu tu Aiman langsung tak menyahut apa yang saya panggil lah. Saya pun turun ke bawah and then pergi lebih dekat pada Aiman. Aiman, awak dengar tak saya panggil? Awak bakar apa tu? And Aiman menoleh ke arah saya. Tak ada apa-apa cikgu. Bakar sesuatu. Dia kata pada waktu tu. So saya pun macam, "Eh, dah bangun." Pergi balik Dah light off kan Bangun ha, Pada waktu tu Sebab saya memang tak suka lah kan Pelik-pelik bakar dekat sini kan Apa-apa jadi kan Tak pasal-pasal saya kena Bangun saya cakap Lepas tu Saya tengok Aiman seperti hendak membangunkan badan dia pada waktu tu. So saya pun aa, meneruskan perjalanan saya lah. Belum sempat saya menuruni tangga yang satu lagi tu, saya toleh untuk melihat Aiman sekali lagi. Dan apa yang memeranjatkan saya pada waktu tu adalah ketika saya tu ke arah Aiman, saya nampak Aiman berdiri tegak seperti ini, tangan dia macam ni and melihat saya merenung saya dalam keadaan pandangan yang sangat tajam pada waktu. Aiman. Ada buat apa ni? Aiman memusingkan badan dia dan melompat seperti seekor gula-gula pergi ke arah hujung blok kedua. Hai. Hey, eh budak ni, nak main dengan aku ke apa? Ha, pada waktu tu saya tak ada fikir seram ke apa. Tapi saya fikir yang budak ni nak nak nak, nak main ke ataupun nak kacau saya lah. So saya pun time tu panas, panas hati. Saya pun naik daripada tangga yang saya dah turun tu tadi untuk pergi ke Jaiman ni. And ketika saya sampai kat blok kedua tu, saya nampak sepanjang blok tu tak ada langsung manusia yang ada dekat situ. Korang bayangkan, Berapa laju je budak tu boleh lari kan? And dekat situ, blok kedua tu hanya ada bilik-bilik uh, facility dan juga satu locker room yang ada dekat area sana. Dan hujung sekali tu baru ada uh, dorm budak form 4, tak silap saya. Ada dua, hujung tu. So saya macam, eh takkan laju sangat kan lah budak ni kan? So saya pun tak puas hati sebab saya tahu Aiman ni mesti nak mainkan saya. So, saya pun bangun and then terus berjalan melalui... Uh, itulah lorong kedua tu Saya bangun And then masa saya jalan menuju ke arah hujung blok tu Saya terdengar di bahagian kanan saya ni Ada satu bilik loker Dekat dalam bilik tu Saya dengar bunyi bising Seolah-olah ada loker yang sedang dihentak Teng Teng time tu saya dah rasa lain macam bulu roma saya dah meremang. Hmm. Hmm. Deng. Aiman. Tak kelakar Aiman. Kalau awak ada dalam tu keluar sekarang Aiman. Deng. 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 Bunyi itu langsung tidak berhenti. Saya mendekatkan diri saya ke arah cermin yang berada dekat situ untuk tinjau apa yang ada kat dalam. Ketika saya sampai untuk masuk menjergah ke arah cermin, tiba-tiba ada satu hentakan kuat datangnya daripada pintu belakang bilik dom tersebut. Tung! Macam tu. Saya macam, oh Allah. Sejujur je memang saya terperanjat gila pada waktu tersebut. Kau bayangkan tiba-tiba kan macam tu kan. Tapi saya beranikan diri untuk tinjau apa yang berada dekat dalam locker room tersebut. Saya buka daun tingkap tu pelan-pelan. Saya keluarkan handphone saya untuk buka torchlight untuk disuluh ke dalam. Saya tengok belah kiri, belah kanan. Ternyata tak ada apa-apa yang berada dekat situ. And pada waktu saya nak pergi ke jejar jejari atau bagai, the down ke jejari, ah tingkap yang sebelah sana sekali lagi bunyi hentakan pintu itu dibunyikan. Tung, tung, tung. Oh, pada waktu tu saya dah tak berani dah untuk Lihat ke arah satu lagi Satu lagi tingkap tu lah Saya cepat-cepat uh, meneruskan perjalanan saya Untuk pergi ke Hujung blok tersebut Ketika saya ke belakang sedikit Saya terdengar bunyi Seperti ada sesuatu di belakang saya Saya toleh ke belakang <tuh> Tak ada apa-apa saya terus berjalan menuju ke arah uh, hujung sana lah sebab kan kalau sekolah kan ada dua kan, ada dua uh, apa ni? Ada dua tangga. And then saya pergi ke hujung sana. Masa saya sampai ke hujung sana tu, saya melewati satu demi satu dom yang berada dekat blok tersebut lah. Dom pertama macam biasa tak ada apa-apa yang pelik mereka sedang uh, tak tahulah dalam gelap tu buat apa tapi dom yang kedua ni saya pelik heran kerana lampu mereka masih lagi terbuka. Padahal pada waktu tu sepatutnya semua lampu sudah pun ditutup. Ketika saya sampai ke arah dom tu, saya didengari oleh satu suara. Cikgu. Cikgu? Saya pun macam, "Eh, dah kenapa tak tutup lampu ni? Cikgu, cikgu, masuk sini cikgu. Cikgu jangan pandang belakang cikgu." Pada waktu tersebut, saya rasa macam ah. Okey, buka pintu. Buka pintu. Buka pintu. Dia pun lari lah masuk dalam dalam dom tu and dia kata masa dia lari masuk dalam dom tu first saya masuk ke dalam dom tu lampu serta-merta mati. Saya macam, "Eh, kenapa tutup lampu?" Buka lampu. Yang saya dengar hanya sunyi sepi pada waktu tu ajap saya cepat-cepat pergi ke arah suis lampu untuk buka lampu yang ada. Ketika saya buka lampu tu Acap, saya terperanjat kerana apa? Keliling saya hanyalah loka-loka kosong. Pada waktu tu. Saya terkaku, saya terpaku, saya tak tahu nak cakap apa. Memang saya dah jalan daripada tempat locker room tu tapi saya tak tahu kenapa sekarang saya masih lagi kat dalam locker room tu. Saya boleh kembali balik ke dalam locker room tu. Ketika itu saya memang mengegaukkan pintu tu, saya jerit kuat-kuat and saya dapat keluar daripada pintu uh, room locker tu and saya nak berlari ke arah tangga tu. And masa saya pusing balik ke arah tangga tu, saya terlihat sekali lagi Aiman masih lagi di situ sedang membakar sesuatu. Saya cepat-cepat lari turun ke bawah tangga. And pada waktu itu, saya ter tengok ke arah atas. And saya terlihat ada seekor gula-gula sedang berdiri memerhatikan saya pada waktu itu. Saya cepat-cepat keluar daripada blok itu. And buat announcement supaya Aiman untuk jumpa saya dekat bilik warden. 10 minit selepas itu, Aiman datang ke bilik warden. Aiman ni kalau nak digambarkan orangnya tak banyak cakap, banyak menyendiri and saya tanya kepada dia apa salah yang dia dah buat dekat sekolah ni. Dia pelik dia tak tahu apa benda yang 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 cikgu ni masukkan. And then cikgu ni cerita apa yang dia lalui tadi. And selepas itu baru Aiman mengaku bahawa dia sebenarnya ada didampingi oleh sesuatu. Dan pada malam tersebut adalah malam sepatutnya dia bagi makan dekat benda tu Tapi disebabkan dia terlalu letih, dia dah terlelap That's why benda tu jadi macam tu So, cikgu ni suruh Aiman settlekan benda ni dekat luar And uh, Aiman kena keluar daripada asrama tu And macam tu lah cerita yang di-sharekan oleh seorang cikgu, seorang warden kepada aku So, macam mana? Korang ada tak kawan-kawan yang might be pelik Yang nampak macam tak nak berkongsi Tapi hakikatnya dekat belakang dia Ada sesuatu yang bukan datangnya daripada mata kasar kita Cuba korang tengok kawan-kawan korang Right, so itu cerita yang pertama Okay So cerita kedua ni aku rasa kebanyakan korang favourite Korang suka dengan tentang kisah-kisah ni Okay So yang kedua ni Dia more to like gameplay dia Spirit, spirit, of the coin. Ah, gitu. Spirit spirit of the coin, Mat. Oh, cerita yang kedua ni dia might be throwback ha, kepada aku sendiri ya. Sebab dulu time mas pun aku cuba-cuba tak -cuba, main benda ni. Tapi strictly aku cakap benda yang apa aku cakap aku cerita dalam ni korang jangan ikut langsung. Oh, bahaya, Mat. Alright. So, cerita ni disampaikan oleh seorang pelajar Aspura. Ha, nama dia Hakim. Okay? Ataupun orang panggil dia Hakim. Hakim ni pelajar senior form 5. Biasa benda-benda pelik ni form 5 je buat. <laughs> Alright. So form 5. Diorang ni ada satu uh, laku yang setiap malam diorang ada benda-benda pelik yang diorang nak buat. Ha, kalau tak fly diorang main game, kalau tidak tengoklah apa yang diorang buat. Sampai satu malam ni diorang dah pisang lah. tak tahu nak buat apa. So Hakim ni dia ada satu group dia, dia ada lima orang. Ha, so aku tak ingatlah apa nama kawan-kawan dia, tapi Hakim ni dikata satu malam tu dia kata dia orang merancang untuk main spirit of the coin ni bersama-sama dekat dalam dom dia orang. Okey. Tapi dia orang pandai. Dia orang ada satu tempat ataupun satu bilik di mana bilik itu ah memang orang kata agak terlindung daripada pandangan warden kalau tengok daripada bawah ha? Kalau bilik tu ada lampu ke apa, ada cahaya ke, mungkin susah nak nak nampak. Okey. Alright. So, cerita jadi macam ni. Masa malam First, dia orang plan untuk main spirit uh, spirit of the coin tu. Dia orang dah berkumpul, dia orang dah beli barang, and then dia orang dah buat setup, dia orang dah bawa shilling lama, and dia orang dah memang nak start main lah pada waktu tu. So starting ah, dia orang main berlima spirit spirit of the coin, bla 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 dua jam. Dia orang tunggu benda tu untuk datang, tetapi hakikatnya, heh. Member tak mau mai. ah ha, member tak datang lah. So maknanya masa malam hari pertama tu nak dijadikan ceritanya tak ada apa-apa yang terjadi. So diorang punya permainan tu dikira fail. Kan, ha, diorang punya plan to fail. So diorang kata macam, eh apa ni game kau? Serius lah kau buat aku main game macam ni. Benda ni aku dah cakap ah ha. tahyul mahyul memang tak ada punya mana ada benda ni datang pakai siling ah ha, salah seorang kawan dia cakaplah pasal akhir ni macam weh mana ada Aku takkan Aku scam kau pula kan Okay Tak ada macam ni lah Besok Kita main sini Sekali lagi Lepas tu kawan-kawan dia Ah malas aku kan Jadi macam hari ni Sidai 2 jam belakang, Tak jadi apa kan tak ada, tak ada tak ada Sebab mungkin hari ni Kita start 11.30 Kau perasan tak ha, tadi Besok Kita start Tepat pukul 12 .00. Dekat sini Pukul 12 Kelimun Mesti keluar punya Lepas tu dia orang fikir okay, punya fikir punya fikir and then diorang setuju untuk lanjutkan permainan ini pada hari esok. Oh, berani masing-masing kan. How old, betul. Alright. So jadikan cerita besoknya diorang eh harinya pun tiba. Alright, dia orang ni tak duduk satu dom. hakim ni dia dengan kawan-kawan dia lain dom. Tapi dia orang satu kelas. Okey, faham eh benda tu? Besok tu 11.45 malam. Hakim ni dah siap-siap lah. Dah ready sempoi punya. Ha, dia kata pada waktu tu Untuk pergi ke bilik port diorang tu lah Untuk dia starting main Spirit of the coin tu Pada waktu tu Saya dah bersiap abang acap Dan saya keluar Ke arah bilik tersebut Memandangkan bilik tersebut Merupakan yang paling dekat dengan saya Sebab bilik tu adalah Satu aras dengan saya ha, Bermakna kawan saya yang lain Ada seorang tu atas ha, Yang tiga lagi tu Kena datang daripada bawah lah So pada waktu tu Saya pergi And Obviously saya yang paling awal sampai 11:57 malam. Pada waktu tu saya yang pegang tools tu, saya yang pegang barang, saya buka semua barang tu, saya buka shilling and then saya tunggu kawan-kawan saya untuk datang. Huh, Melayu. Oh, Melayu. Jarang apa jual? Ha, pada waktu tu sebab dia seorang je sampai kan. So dia pun nyalakan lilin untuk cara tersebut lah Sebab lilin tu dia ada empat penjuru tau Benda ni kena main So dia buka lilin tu So dia kata dalam keadaan dia menunggu Dia termenung apa semua Pada waktu tu Abang Acap Shilling di depan saya tu Bergerak secara sendiri Padahal pada waktu tu Bilik tu nak kata angin ke apa Memang tak ada Yang ada kipas je lah Tapi kalau kipas pun Berapa kuat je Boleh tolak shilling tak lah. Saya pun macam kau dah datang ke aku tak panggil lagi ni pada waktu tu. So saya pun macam <Cleks> ah nak tunggu dia orang lambat. Saya ambil shilling tu starting daripada titik tengah dan saya mulakan spirit spirit of the coin bla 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 apa yang memeranjatkan saya pada waktu tu abang acap shilling tu bergerak secara sendiri Hujan aku dah cakap dah benda ni memang ada. Ah, sementara nak tunggu dia orang, aku main dulu. Ah, pada waktu tu lah. So, dia pun seronok lah. Ah, tanya nama orang tu kat mana. Umur macam mana. Mati bila. Dia pun seronok, seronok, seronok. Dia kata, pada waktu tu, saya ada satu soalan yang saya tanya. Kau dekat mana sekarang? Pada waktu tu. So, masa saya tanya soalan tu, shilling tu mula nak bergerak. Ketika shilling tu start nak bergerak, saya dengar tapak kaki dan juga suara hinga-binga ataupun kalau tak faham hinga-binga tu apa, bunyi yang bising-bising tu datang daripada luar tingkap. Menandakan kawan-kawan saya tu dah sampai. So, empat orang kawan saya pun sampai selepas 20 minit diorang sidai saya pada waktu tu. Eh, kau dah start main ke? Pada waktu tu saya saya tak saya seram punya pasal nak jawab kat dia orang. Saya terlepas. Saya lepas shilling tu and saya cakap, "Eh, mana dia? Aku tunggu kau orang ni. Aku saja saja je ni. Selak-selak shilling ni." Kalau kau orang nak tahu, rules utama dia untuk main benda ni, jangan lepaskan shilling selagi dia tak balik rumah. Okay So kawan-kawan saya pun duduk empat orang, termasuk saya sendiri and kami mula main sekali lagi spirit spirit of the coin dia datang sekali lagi so dia kata ya segonok lah dia segonok main segonok main segonok main sampailah satu part tu tunjukkan diri kau salah seorang daripada kawan saya bertanya soalan itu dan shilling tu tunjuk ke arah pintu kami berempat pandang ke pintu berlima sorry kami berlima pandang ke arah pintu. Oh, time tu Abang Acap, sumpah saya nampak ada satu kepala budak kecil menyenguk macam ni. Ui, gila lah pada waktu tu. Tapi pada waktu tu, kita orang macam, uish, uish. Otak dia. Has. Lepas tu ada salah seorang kawan saya cakap, tak apa, jangan risau. Dia tak kacau pada waktu tu. So, kita orang pun sambung main. Kita orang pun sambung main. And then, satu lagi soalan yang ditanyakan oleh saya. Spirit-spirit of the coin. Kalau kau ada kat sini, tunjukkan diri kau. Pada waktu itu. And shilling tu bergerak ke huruf T, huruf I, huruf N, huruf G, huruf K, huruf A dan juga huruf B. Menandakan perkataan tingkap. Saya berpeluh pada waktu itu. Saya takut pada waktu itu untuk mendongakkan kepala ke arah tingkap. Belum ready nak tengok kau bayangkan. Dan ketika itu saya mendongak ke arah tingkap. Ketika saya mendongak ke arah tingkap, masa tu ui, luruh jantung saya terperanjat sebab apa? Ada satu flash kamera ataupun torchlight datangnya daripada tingkap tu. Oi. Oi, Hakim. Awak buat apa dalam tu sorang-sorang? Oh, Odin. Oh, Keluar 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 Dah kenapa duduk dalam tu? Seorang-seorang macam tu man, man, Mana ada seorang? Keluar saya cakap Pada waktu tu saya dah terperanjat sebab Ketika dia cakap saya seorang tu Mata saya ke kiri dan ke kanan Ternyata pada waktu tu abang acap Saya berseorangan dalam bilik tu Dan tangan saya masih lagi memegang shilling tu saya cakap dalam hati saya Spirit, spirit of the coin Home No Pisang Spirit, spirit of the coin No Saya kata keluar, Hakim Stop, apa yang awak buat tu Spirit, spirit of the coin No Home No lagi Oh, pisang Hakim, saya cakap keluar sekarang sebelum saya masuk Pada waktu tu memang tegang gila Aku stress gila aku jerit pada waktu tu abang macam spirit spirit of the coin home sum the yes the yes dan pada waktu tu dia kata badan dia memang lemah gila and dia slowly keluar daripada bilik tu masa dia keluar ke arah bilik tu of course lah warden dia dekat depan ketika kaki saya langkah keluar ke bilik tu abang acap alangkah jatuh jantung saya sebab di belakang warden saya tu ada empat kawan saya tu Sorry tu Kim Kantoi bodoh Aku nak naik tadi aku boleh terjumpa pula dia ni Tak apa Pada waktu tu aku dah tak tahu nak cakap apa dah macam Lepas tu salah seorang daripada kawan saya tanya soalan ni Kim Kau dah start main ke? Ah, pada waktu tu saya memang dah tak tahu nak cakap apa Sebab itu soalan yang sama Masa diorang datang ke tadi So Bersama siapa saya bermain Spirit of the Coin And selama saya dekat dalam bilik tu Selama satu jam Dengan siapa Saya didampingi Sampai Warden saya sampai And lepas tu Saya balik ke arah dom And kami didenda apa semua Saya ceritakan balik kepada kawan-kawan saya Kawan-kawan saya cakap Muka saya nampak pucat Nampak lesu Besok tu saya ambil kebenaran Eh saya minta kebenaran untuk balik ke rumah And kami berubat daripada satu ni lah Darul Shifa ni And dia orang bagi tahu yang Yalah saya dah buat benda-benda yang salah And saya masih lagi dalam tempoh pemulihan Saya harap Abang Acap dan juga viewers Abang Acap Dapat doakan kesihatan dan kesejahteraan saya Alhamdulillah Dia kata macam tu Assalamualaikum Okay So untuk cerita Hakim ni Dia macam cair naas sikit lah kan Tapi okeylah untuk jadikan pengajaran untuk kita semua Aku harap korang pun jangan buat benda yang sama Sebab benda ni boleh mendatangkan mudarat kepada kita Jangan disebabkan keseronok keseronokan yang sementara Kita sengsara untuk selamanya Faham? So macam itulah kisah yang kedua Aish susah lah nak cakap kan Tapi itulah aku harap ada iktibar yang kita boleh ambil Untuk kedua-dua kisah ni Ah Okay Untuk kisah yang ketiga ni dia macam nak cerita tau. Tapi ada. Rasanya daripada aku buat benda ni jadi bersambung, lebih baik kita jumpa Kamis ni. Ha, kan? Ha, kan? Ha? <laughs> Alright, so siapa-siapa yang mungkin ada cerita kisah asrama lelaki yang korang nak sharekan kepada Acap untuk Aspura part 2, korang boleh letak dekat DM Acap and then ah uh, kalau korang nak fast lane sebab yang ini antara satu satu tajuk yang Acap uh, kurang jumpa uh, tapi Acap nak cerita. okay? faham? Kalau korang nak benda ni untuk part 2, korang boleh tekan tekan apa? Boleh komen dekat bawah and then kita jumpa di part 2. Uh, untuk part 1 uh, acara rasa kita wrap Dekat sini je Kita jumpa hari Khamis ini uh, Untuk kita banyakkan Sikit cerita Okay So insyaAllah uh, Doakan Acap Untuk apa-apa perjalanan Yang kita akan buat Untuk semua YouTuber juga Alright Sokong dorang And kalau korang Sedang berusaha Untuk menjadi seperti kami Aku doakan Supaya korang Berjaya Dan Temui hasil Yang jauh lebih baik Daripada kami Okay So kita jumpa Di hari Khamis ni Untuk part yang nombor 2 So I see you When I see you Jangan cari pasal dengan benda yang kita tak nampak sebab kadang-kadang yang kita nampak kita sendiri pun terlepas pandang. Wa lu assalamualaikum.